Bismillahirrahmanirrahim. Ambo ada menerima beberapa soalan dari sahabat-sahabat ambo berkenaan gapo dia antara amalan yang kita boleh amalkan untuk kesihatan, untuk penjagaan jasmani kita, untuk kita baca ketika kita sakit. Di antara amalan yang kita boleh amal ialah seperti yang telah dinukilkan di dalam kitab Ittihaful Amajid berkenaan seorang ulama Imam Al-Qushairi, yang mana anak dia ni sakit sehingga koma, tidak sedar diri. Lalu Imam Al-Qushairi, seorang ulama yang soleh dan warak, bermimpi bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dia mengadukan anak dia ni koma, tidak sedar, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Imam Al-Qushairi, yang mafhumnya, adakah kamu sudah berubat dengan ayat-ayat syifa? Imam Qushairi pun terbangun daripada tidur, dia pun membuka Al-Quran, dia mencari ayat-ayat syifa, dan dia mendapati ada net tepat ayat syifa di dalam Al-Quran. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin wa shifaa'ul lima fis sudur fihi shifaa'ul linnas wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa wa idza maridtu fa huwa yashfi qul huwa lilladheena aamanu hudan wa shifaa. Imam Al-Qushairi pun mengambil satu kertas dan dituliskan ni ayat ni pada kertas. Dia ditulis tu dengan dakwat ia boleh diminum. Sama ada kita boleh guna pewarna makanan ataupun guna madu. Imam Al-Qushairi tulis ayat ni, dia larut ke dengan air dan diberi minum kepada anak dia. Maka dia kata anak dia pun sedar daripada koma, dia sihat seperti penyakit tu dicabut daripada tubuh dia. Ayat ni kita boleh amal dengan cara dibaca, okay? Ditiup kepada tubuh kita, ataupun dibaca dengan niat untuk menyembuhkan penyakit, ataupun dibaca pada air, dihembus kepada air dan dibuat minum, ataupun dibaca kepada madu untuk sebelum kita minum madu tersebut, ataupun seperti yang telah dibuat oleh Imam Al-Qushairi tadi, tulis pada kertas dan dilarutkan dengan air. Mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.